Soalan empat. Encik Arun menetap di Johor. Dia ingin membeli satu polisi insurans untuk keretanya. Jadual dua menunjukkan maklumat kenderaan yang ingin diinsurankannya. Umur kenderaan 4 tahun, NCD 25%. Hitung premium kasar bagi polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian sekiranya premium asasnya ialah RM1,307.32. Jadi premium asas tu dia dah tolong kira untuk kita. Jadi kita bagi saja dia nak tanya berapa banyak yang dia kena bayar dan dia dapat diskaun sebanyak 25%. Jadi kalau cikgu buat, cikgu akan darab 75%. Ini yang dia kena bayar. Diskaun 25%, iaitu 100 tolak 5 dapat 75 dan darabkan saja dengan RM1,307.32. Jadi banyak ni lah yang dia perlu bayar, iaitu nilai dia 1,307.32, iaitu RM980.49.